Salam sejahtera dan selamat pagi kepada semua pelajar tingkatan 5 SMK Limbanak. Saya Cikgu Jason dan hari ini sekali lagi kita bertemu untuk membincangkan tajuk terakhir, yaitu kita masih lagi di bawah bab 7 sukatan serakan data terkumpul. Pada hari ini kita akan lihat bagaimanakah cara untuk menyelesaikan masalah yang melibatkan sukatan serakan bagi suatu data terkumpul. Maka dengan itu, cikgu minta seperti biasa kamu untuk keluarkan buku teks dan buka muka surat 217. Baik, ini dia contoh 13 ya, di muka surat 217 buku teks. Baik, sebelum itu cikgu mahu kamu faham bahawa untuk tajuk penyelesaian masalah ini, soalan yang diberikan ini boleh dikeluarkan dalam pelbagai bentuk. So, ini merupakan salah satu contoh bagaimana dia akan tanya lah, dalam soalan yang dikeluarkan. So, selepas ini jangan heran kalau latihan yang kita buat ini tidak sama dengan soalan yang kita bincangkan ni lah. Sebab soalan-soalan yang dia keluarkan ni boleh dikeluarkan dalam pelbagai jenis bentuk. Apapun kita teruskan dengan perbincangan soalan di contoh 13 ini. Baik, sama-sama kita perhatikan. Suatu tinjauan dijalankan di sebuah pasaraya bagi mengkaji tempo masa dalam jam yang diambil oleh pelanggan untuk membeli barang di pasaraya itu. Hasil tinjauan tersebut ditunjukkan dalam ogif di sebelah. Baik. Ini merupakan ogif yang dia maksudkan tadi itulah. Jadi hasil daripada kajian tersebut, maka ogif inilah yang dihasilkan. Baik, untuk soalan A, bina jadual kekerapan bagi masa yang diambil oleh pelanggan untuk membeli barang di pasaraya itu dengan kelas 0.5 sehingga 0.9, 1.0 sehingga 1.4, 1.5 sehingga 1.9, 2.0 sehingga 2.4, dan akhir sekali 2.5 sehingga 2.9. Itu untuk soalan yang pertama. Baik, soalan yang pertama ini kalau kamu dapat perhatikan, dia terbalik daripada apa yang kita belajar sebelum ini. Sebab yang sebelum ini dia bagi kita selang kelas, kemudian dia suruh kita bentuk ogif kan. So pada hari ini dia bagi kita ogif, tapi dia suruh kita bentukkan jadual kekerapan. Baik, untuk soalan B pula, dia minta kita anggarkan min dan sisian piawai bagi data tersebut. Rasanya kalau kita sudah memperolehi jadwal yang lengkap, ini tidak ada masalah untuk kamu jawablah, sebab yang ini kita sudah belajar. Baik, cikgu cropkan soalan ini. Baik, coba kita perhatikan bagaimanakah cara untuk membina jadwal kekerapan bagi masa yang diambil oleh pelanggan tadi itulah, untuk membeli barang di pasaraya. Baik. Untuk membina jadwal kekerapan, sudah tentu kita kena sediakan suatu jadwal kekerapan lah. Ini dia. Kita ada sediakan ruang selang kelas di sebelah sini. Kemudian di sebelah sini pula adalah bilangan pelanggan ataupun dia punya kekerapan. Inilah jadwal yang kita perlu sediakan untuk menjawab soalan. Baik. Sebelum itu, kita perhatikan dahulu balik ogif yang diberikan kepada kita tadi. Ini dia ogif yang diberikannya. Jadi, langkah yang pertama, apakah langkah yang pertama untuk kita lengkapkan jadwal ini? Sudah tentu kita perlu isi selang-selang kelas yang ada di sana. Yang ini ke dalam jadwal lah kan. Maka kita isikan. Nampaknya hampir separuh kita sudah siap sebab yang ini kita sudah isi, dan kita hanya perlu isikan dia punya bilangan pelanggan ataupun dia punya kekerapan. Nah, nampak mudah kan? Tapi sebenarnya memang susah untuk mencari. Baik, juga harap kamu berikan perhatiannya. Baik, untuk mencari kekerapan. Baik, kamu perhatikan pada ogif ini. Ogif ini dia sebenarnya merupakan kekerapan longgokan, graf kekerapan longgokan melawan dengan masa. So kamu tidak boleh ambil terus jawapan dari sini untuk masukkan di sini sebab ini adalah nilai kekerapan longgokan dan di sini ini adalah kekerapan. Tapi
nilai yang kita perolehi nanti di sebelah sini ini, dia membantu kita untuk mencari nilai kekerapan. Baik, sebelum itu coba perhatikan di bawah sini graf tuh. Kalau kamu masih ingat suatu graf OGIF itu, dia merupakan graf kekerapan longgokan melawan sempadan atas. Yaitu di bawah ini semuanya nilai-nilai sempadan atas bagi selang kelas. Baik, kita coba perhatikan. Ini dia selang kelas bagi sempadan atas bagi selang-selang kelas yang ada di sini. Baik, kita coba selesaikan dahulu untuk mencari nilai kekerapan bagi selang kelas yang pertama. Baik, coba kita perhatikan had atas bagi selang kelas yang pertama ini, yaitu 0,9. Baik, berapakah nilai sempadan atas bagi had atas ini? Yaitu 0,95. Inilah sempadan atas bagi selang kelas yang pertama. Baik. Untuk sempadan atas 0,95 ini, kalau kita perhatikan pada OGIF ini, di manakah kedudukan sempadan atas sama dengan 0,95? Ya, ini dia. Di sebelah sini ya. Jadi apa yang perlu kita buat di sini? Apabila sudah kenal pasti di mana kedudukan selang kelas selang sempadan atas tersebut, kita buat satu garisan naik ke atas sehingga menyentuh OGIF, dan kemudian kita menyilang ke sebelah kiri, buat satu garisan lagi, sehingga ianya menyentuh pada paksi Y, yaitu kekerapan longgokan. Selepas itu apa yang perlu kamu buat ialah kenal pasti nilai tersebut. Dalam kes ini nilai dia adalah 6. Baik, langkah yang seterusnya apa yang perlu kita buat setelah mengetahui nilai kekerapan longgokan bagi sempadan atas 0,95 ini adalah 6. Kita kena ambil nilai 6 ini, kemudian kita tolakkan dengan nilai kekerapan longgokan pada kelas sebelumnya. Baik, kalau kamu perhatikan di sini, yang ini adalah kelas yang kita bincangkan sekarang lah. Di atas dia ini ada satu selang kelas yang sebelumnya. Jadi kalau kamu perhatikan 0,45 ini merupakan sempadan atas bagi kelas sebelumnya. Jadi apa yang kita buat? Kita ambil kekerapan longgokan pada selang kelas yang ini, tolak dengan kekerapan longgokan pada selang kelas yang sebelumnya. Yaitu 6 tolak 0, maka jawapan yang kita perolehi itu merupakan kekerapan bagi selang kelas yang pertama. Dia terbalik dengan apa yang kita pelajari sebelum ini apabila kita diminta untuk mencari OGIF kan, di mana untuk mencari kekerapan longgokan itu kita kena tambahkan nilai kekerapan pada selang kelas semasa itu dengan selang kelas sebelumnya. Kita tambah. Tapi yang ini kita tolak. Baik. Untuk selang kelas yang kedua, sama-sama kita coba perhatikan. Sama juga, kenal pasti apakah nilai sempadan atas dia. Di sini atas dia adalah 1,4. So, sempadan atas dia adalah 1,45. Baik, di manakah kedudukan sempadan atas bagi 1,45 tersebut? Di sini. So, dia berada di sini. Maka kita buat satu garisan sehingga ianya menyentuh OGIF. Kemudian kita menyilang ke sebelah kiri. Dan tentukan apakah nilai yang berada di sini. Kemudian, nilai yang kita nampak di sini ini adalah 22. Apa yang perlu kita buat sekarang ini ialah kita ambil nilai 22 ini dan kita tolak dengan nilai kekerapan longgokan pada kelas sebelumnya. Sekarang boleh nampak sudah kan? Nilai kelas kekerapan longgokan yang sebelumnya adalah 6. So kita tolakkan 22 dengan 6. Maka kita akan dapat jawapan yang sama dengan 16. Baik, seterusnya. Pada selang kelas yang ketiga, had atas dia adalah 1,9. Maka sempadan atas dia adalah 1,95. Jadi di manakah kedudukan 1,95? Ianya berada di sini.
buat satu garis menyilang ke atas. Oke, kemudian satu lagi garis menyilang ke kiri lah. Oke, selepas ianya menyentuh OGIF, kenal pasti nilai tersebut, yaitu 54. Jadi bagaimana cara kita buat tadi? Kita ambil nilai 54 ini, kita tolakkan dengan nilai kekerapan longgokan pada kelas sebelumnya, yaitu 22. Oke, so jawaban yang kita akan perolehi daripada menolakkan kedua-dua nilai ini ialah 32. Oke, baik. Dengan cara yang sama, oke, kita coba selesaikan soalan ini dengan melengkapkan dua lagi nilai kekerapan bagi selang kelas yang seterusnya lah. Oke, yaitu kita akan perolehi jawaban untuk kekerapan bagi selang kelas yang ini adalah 16, manakala untuk selang kelas 2.5 sehingga 2.9 ini adalah sama dengan 10. Kamu boleh coba sendiri untuk dapatkan jawaban ini ya. Jadi inilah penjelasan dalam buku teks tuh. Oke, supaya kamu paham. Oke, Cigo buatkan dalam bentuk animasi lah. Oke, baik. Seterusnya kita pergi kepada soalan B. Oke, untuk soalan B, apa yang dia minta? Oke, dia minta kita anggarkan min dan sisihan piawai bagi data tersebut. Oke, baik. Seperti yang kita ketahui, oke, untuk mencari min dan juga sisihan piawai, kamu perlu buat apa? Oke, ini adalah jadwal kekerapan yang kita perolehi lah kan? Oke, so untuk mendapatkan min dan sisihan piawai, apa yang kamu perlu kalau kamu masih ingat ya? Nah, ini dia. Oke, daripada pembelajaran yang lepas, oke, untuk mencari min dan sisihan piawai, kita perlu membina jadwal yang mempunyai selang kelas, kekerapan, titik tengah, kemudian f darab x, x kuasa 2, dan juga fx kuasa 2. Inilah maklumat yang kita perlu ada dalam jadwal yang kita mau bina itu tadi untuk mencari min dan juga sisihan piawai. Oke, sama saja seperti apa yang kita buat sebelum ini. Maka, oke, inilah jadwal tuh. Oke, ada ke-6 perkara ini mesti perlu ada. Oke, maka kita isikan masa ini dengan selang kelas yang ada di sini yang kita perolehi daripada jawaban E tadi, yaitu 0,5 hingga 0,9, 1,0 hingga 1,4 dan seterusnya lah, salin saja. Begitu juga dengan dia punya kekerapan. Oke, baik, seterusnya titik tengah. Masih ingat bagaimana cara untuk mencari? Yes, kita ambil untuk selang kelas ini, hat atas kita tambah dengan hat bawah, kemudian kita bahagi dengan 2. Maka jawaban kita peroleh itu adalah 0,7. Oke, baik. Untuk selang kelas yang seterusnya, kaidah yang sama. Hat atas tambah hat bawah, bahagi dengan 2. Oke, 1,4 tambah 1,0, bahagi dengan 2. Maka kita akan dapat 1,2 lah. Oke, dan begitu juga untuk mencari jawaban-jawaban yang lain lah. Cikgu rasa yang ini kamu tahu sudah macam mana mencari, sudah banyak latihan kita buat. Oke, baik. Kemudian untuk mencari fx, bagaimana cara dia? Kita ambil nilai f, darab sahaja dengan nilai x. Maka kita keluarkan kalkulator. Oke, kita ambil nilai 6 ini. Itu 6 darab dengan 0,7. So, kita akan dapat jawabannya sama dengan 4,2. Oke, baik. Begitu juga dengan nilai yang lain lah. Darabkan saja f dengan x ini. Kita akan perolehi untuk selang kelas seterusnya 19,2. Oke, yang lain pun sama saja guna kaidah yang sama. Oke, baik. Untuk mencari x kuasa 2, arti dia apa yang kita perlu buat? Kita hanya perlu kuasa 2 kan sahaja 0,7. Oke, coba kita perhatikan untuk selang kelas yang pertama, 0,7 kuasa 2, kita akan dapat 0,49. Maka jawaban untuk selang kelas yang pertama ialah 0,49 lah. Oke, untuk selang kelas yang seterusnya sama sahaja. 1,2 di kuasa 2 kan kita akan dapat jawaban dia sama dengan 1,44. Oke, baik. Dengan cara yang sama kita selesaikan untuk selang-selang kelas yang lain. Oke,
Baik, seterusnya, untuk mencari nilai f x kuasa 2, apa yang kita buat? Kita hanya ambil nilai kekerapan f, darab dengan x kuasa 2 ini. Coba kita perhatikan, yaitu 6 darab dengan 0,49. Maka jawapan yang kita akan perolehi adalah 2,94. Untuk selang kelas yang seterusnya pula, kita ambil 16 darab dengan 1,44. Jawapannya 23,04. Dan yang seterusnya lah. Baik, selepas itu jangan lupa, kita kena cari jumlah kekerapan, untuk membantu kita menentukan nilai min dan juga sisihan piawai itu nanti. So, apa yang kita buat? Kita hanya perlu jumlahkan semua ini, dan akhirnya untuk jumlah kekerapan kita dapat 80 ataupun jumlah f. Untuk jumlah fx, kalau kita tambahkan semua nilai ini guna kalkulator, kita akan dapat 140. Dan akhir sekali jumlah fx kuasa 2, kalau kita jumlahkan ini dengan kalkulator, kita akan dapat jumlah fx kuasa 2 itu sama dengan 268,8. Baik, kita teruskan. Baik, ini adalah jadwal yang lengkap kita tadi itu. Jadi sekarang untuk mencari min dahulu. Kamu masih ingat lagi formula tuh? Bagaimana cara untuk mencari min? Ini formula dia ya. Min ini dia diwakili oleh x bar, simbol x bar, yaitu kita jumlahkan sahaja fx, ambil jumlah fx, di sinilah boleh nampakkan, yaitu 140 lah, kemudian kita bahagikan dengan jumlah f, yaitu 80, dan jawapan yang kita akan perolehi apabila kita selesaikan dengan kalkulator, kita akan dapat 1,75 jam. Baik, selepas itu, ini kita sudah perolehi sebahagian daripada soalan, keperluan soalan lah. Seterusnya ialah sisihan piawai. Ini adalah formula untuk sisihan piawai, yaitu punca kuasa jumlah fx kuasa 2 bahagi dengan jumlah f, dan kemudian kita tolak dengan min kuasa 2. Untuk jumlah fx kuasa 2 kita sudah nampak di sini, gantikan masuk sahaja. Kemudian jumlah f yaitu 80 ganti masuk. Kemudian kita ganti masuk pula nilai min, yaitu 1,75. Jangan lupa kuasa 2 karena sebab dalam formula ada kuasa 2. So yang ini kita coba selesaikan dahulu nilai-nilai yang ada di dalam punca kuasa 2 ini ya. So 268,8. Kemudian kita bagikan dengan 80. Dan kita tolakkan terus dengan 1,75 kuasa 2. Nampak? So, kita coba selesaikan. Jawapan yang kita akan peroleh adalah 0,2975. Ini adalah nilai yang berada di dalamlah. Baik, kemudian tekan lagi punca kuasa untuk jawapan tersebut. Dalam kalkulator ini kita tekan sahaja punca kuasa, answer, maka kita akan perolehi jawapan dia sama dengan 0,5454 dan seterusnya. Jadi berapakah titik perpuluhan yang kita perlu ambil daripada jawapan ini? Masih ingat? Kita ambil 2 titik perpuluhan saja. Apabila kita bundarkan 0,5454 itu, dia akan jadi 0,55 jam. Maka demikianlah bagaimana cara untuk mencari sisihan piawai. Baik, demikianlah cerita kita, perbincangan kita ini pada hari ini ya. So kita sudah berupaya untuk mencari jadwal kekerapan tadi. Kita sudah berjaya untuk memperolehi min, dan kita sudah berjaya untuk mencari nilai sisihan piawai. Jadi seterusnya adalah kamu punya buku kerja lah, untuk latihan. Baik, dan dalam latihan buku kerja ini, kalau kamu perhatikan, dia agak berbeza dengan contoh yang kita bincangkan tadi. Jadi seperti mana yang cikgu bagi tahu kamu tadi, soalan penyelesaian masalah ini dia boleh keluar dalam pelbagai jenis bentuk. Jadi kalau kamu perhatikan,
untuk apa nih SP ataupun standar pembelajaran 7.2.4 ini, oke, dia daripada TP4 sehingga TP6 oke, tahapnya. Jadi memang sangat susah. Jadi untuk soalan 1 dan soalan 2 ini, oke, kamu boleh coba dahulu. Dia melibatkan pembentukan persamaan. Oke, dan selepas kamu dapat bentukan persamaan tersebut, ianya perlu diselesaikan secara serentak lagi. Oke, untuk memperoleh nilai A, B, dan nilai C. Apabila kamu sudah memperoleh nilai A, B, dan C di sini, oke, barulah jadwal kamu ini sudah lengkap kan? Yaitu ada titik tengah dan juga ada kekerapan. Maka selepas itu barulah kita dapat membina jadwal kekerapan dengan menyatakan selang kelas. Oke, selang kelas ini senang sudah kamu mau cari. Oke, daripada jadwal ini sebab titik tengah ini adalah nilai tengah bagi had atas dan had bawah kan. Oke, so apakah nilai bagi had atas dan had bawah apabila titik tengah dia adalah 3? Coba pikirkan. Oke, so dia ada bagi petunjuk di sinilah. Oke, kamu boleh gunakan petunjuk ini. Dan untuk soalan ini pun sama juga. Oke, untuk mencari nilai Y ini kalau kamu perhatikannya, nilai-nilai kekerapan di sini adalah tidak lengkap, yang mana ianya ada nilai Y dan di sini dia akan menjadi satu kekalahan kepada kamu semua untuk mencari uh, apa nih untuk menyelesaikan soalan ini lah. Oke, okay? Tapi cikgu bagi panduan, oke, okay, untuk selesaikan soalan ini, memandangkan dia telah memberikan kamu nilai min bagi skor peserta, berarti dia kamu perlu ada jadwal, oke, yang mengaitkan formula nilai min tersebut. Apa formula bagi nilai min? Kalau kamu masih ingat, yaitu jumlah fx bahagi dengan jumlah f kan? Oke, so daripada jadwal ini bentukkan satu jadwal yang mempunyai apa nih f dan juga yang mempunyai fx lah. Begitu juga dengan x, jangan lupa titik tengah. Kemudian, oke, kamu coba rujuk balik pembelajaran kita tentang cara untuk mencari min. Oke, cari sahaja nilai-nilai, tambahkan sahaja walaupun dia ada nilai y di situ. Kemudian samakan dengan jawaban 7,04 ini. Oke, dan cari nilai y lah. Oke, nah nanti soalan ini kita akan bincangkan kemudian. Jangan susah. Cikgu mau kamu coba sahaja. Oke. Dan selepas itu, selepas kamu memperoleh nilai Y, apabila lengkap sudah jadwal kamu ini, oke, barulah kamu dapat menentukan jumlah bilangan peserta. Jumlah bilangan peserta ini adalah jumlah kekerapan lah sebenarnya. Oke, apabila dapat nilai Y, masukkan nilai Y di sini, 3 darab nilai yang kamu dapat itu, kemudian nilai Y di sebelah sini, jumlahkan saja, kemudian cari dia punya jawaban lah. Oke, begitu saja. Dan soalan yang ketiga. Oke, soalan yang ketiga ini pun sama, tapi dia panjang sedikit lah. Sama juga, kamu kena cari dahulu nilai X dan nilai Y ini. Kemudian samakan jawaban kamu itu, kamu kena bentuk satu jadwal lah. Oke, sebab di sini dia berikan kamu nilai min dan nilai variance. Oke, so apakah perkara yang kita perlu ada dalam satu jadwal itu untuk mencari nilai min dan variance? Sama sahaja. Oke, kamu kena kenal pasti. Alright, apakah perkara-perkara yang perlu ada dalam jadwal tersebut? Oke, kemudian samakan sahaja dengan jawaban ini, carilah nilai X dan nilai Y. Seperti yang cikgu bagi tahu, jangan risau. Oke, kita akan bincangkan soalan ini pada kelas yang seterusnya. Baik, akhir sekali inilah rumusan tentang apa yang telah kita pelajari di bawah bab ini. Di awalnya kita telah mempelajari perwakilan data yaitu dalam bentuk histogram dan poligon kekerapan. Kemudian kita telah belajar tentang OGIF dan diteruskan dengan plot kotak kan daripada OGIF kita teruskan belajar dengan plot kotak. Oke, untuk sukatan serakan pula, oke, apa yang kita pelajari sebelum ini? Oke, kita belajar bagaimana cara untuk mencari julat kalau kamu masih ingat. Oke, yaitu titik tengah bagi kelas tertinggi tolak dengan titik tengah bagi kelas terendah kan. Ini kita sudah belajar. Kemudian kita beralih kepada julat antara kuartil yaitu Q3 tolak Q1. Oke. Oke, persentil ini cikgu akan sentuh kemudian lah sebab persentil ini adalah tajuk yang kecil sahaja. Oke. Baik.
Kemudian kita telah belajar tentang cara macam mana untuk mencari variance. Kemudian akhir sekali sisihan piawai. Dan satu lagi apa dia? Oke, min yang telah kamu pelajari sewaktu tingkatan 4 lah. Oke. Baik, dengan itu Cigo akhiri kelas kita pada hari ini. Cigo harap kamu boleh faham tentang apa yang telah disampaikan tadi. Dan sekiranya ada masalah untuk memahami ataupun ada masalah untuk membuat soalan, boleh anytime, okay? Anytime WhatsApp dengan Cigo untuk bertanya. Jangan diam sahaja ya. Oke. Dan dengan itu Cigo ucapkan sekian dan terima kasih.